Wah, aku cakap dengan Farah guys, emblem Marksman yang tu kan. Aku tengah pergi ke Oki. JJ guys, new meta gila. Sini aku ceritakan guys macam mana rasanya Baksia ni. Kan ayat-ayat budak di TikTok kan. Sini aku cerita guys bagaimana perjalanan aku memakai Baksia emblem ni. Kau tengok lah ni arwah orang guys. Baksia Marksman. Baksia Marksman. Aku besok juga jam. Eh, ya ke? Eh, tak tanya tu. Kan? Nasib baiklah aku pakai Baksia aku tu. Hero ni senang buat jungle. Hey. Rak lupa Pororo. Kenapa kita sayang kemah-kemah boh? Kampung bapa aku tu guys. Kampung Rajo. Tapi kalau mung nak tahu, Dominah dekat tu Bukit Payung. Ini bapa di bapa kah? Kau dia si. Among. Mung kau dia. Oh. Nampak Pirin dapat movement speed lah. Guys, ya ke? Cuba aku try nampak Pirin. Aku tak dapat tu. Siapa jungle dia? Pusan. Mana aku nak lawan San punya jungle tu? Wui. Baiklah aku bang jago. Tolong gila. Ui, nice. Aku dapat kill. Chan, jangan curi dua buff aku. Kalau kau curi kan, kau berdosa besar tau. Kan, besok puasa ke guys? Puasa 6. Lah, dom kik ayong lah. Dah dom kik ayong. Kik payong marang ke besut? Besut. Besut juga. Gila dom dengan aku, supu-pu gila. Eh, semak betul lah. Eh, budak dah semak. Saya ping ni. Saya ping ni. Suruh dom kuasa ganti siapa tu. Itulah. Ui, bawa perangan tu dekat top guys. Oh, paradise. Uyo, apa tu? Meta baru ke? Oi, ada pula stun. Ih, aku tak faham tu. Masalah dia orang ni. Untuk tempat dia.
Jeruk, jeruk, jeruk. No flicker ni. Kari. 658 guys. Laju siap aku. Eh, itu skill aku tu. Pecah kata dia. Ha. Yo. Tacut. Nice, terbuat bot. Top masih bertahan. All good guys. Wih, aku dah lupa lah aku main jungle. Oh, patut buat ini, Wind Talker dulu. Woi! Eh, diorang ni macam main 5 tu. Patut buat Wind Talker dulu. Baru sedap. And it's better, tak sakit. Ah, tak suka lah guys diorang ni. Tengah pakai emblem ni, susah tu. Tak sakit tu buat saya aku. Diorang ni bergempak pula. Jangan pakai full. Diorang naik atas. Kenapa eh? Yomok ni bila nak ulti tu? Lawan! Tolonglah ratakan. Nah kan comeback isil. Oh macam tu ke? Eh jom tak, jom tak, jom tak. Ji. Pam. Pam. Mati kau. Dah. Sampai tak? Ah, sampai. Nah. Tahu. Oh, tak dapat. Sorry, saya buka rating sawi guys. Ini pun tak approach lah. Baksan Masman terlalu susah. Buntu nak faham. Tolong lah kawan-kawan. Aku pun susah nak brain ni. Ih, tak kena. Tengok tahu Mak Khairul Ibrahim. Careful, saya tengah buff guys. G!
Ah, banyaknya apa benda ni. Eh. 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 Ah. Jomot. Masuk pam bos. Oh. Oh. Oh, pam. Nah. Ah. Hit, hit. Oh, okay, balik, balik, balik. Ah. Side lane dua-dua trio tu. Oh, ya ke? Duduk. Semak tu orang. Apalah nak macam mana kan? Nak macam emblem. Ah, the new. The new one. Oh, yo. Meh, sini, meh, sini, sini aku ceritakan macam mana diorang invade Baxia ni. Ui. Ha, kena. Lawan. Nah, rata. Nice. Push, push, push. Gerak, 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 gerak. Farming, farming. No. Bukan ni. Wi-Fi, Wi-Fi. Channel tu boleh marik ke Matilda? Tak tahu tu guys. Top. Jom tolak top lagi. Satu lagi lane. Oh, ni tak sempat ni. Gimik, gimik, gimik. Jom. Jaga veil, jaga veil. Gas, gas, gas. Brody, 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 brody. Nice. Kasih tahu Kari. Ha. Huh. Lanya. And. Lol, lol, lol. Tolong lah. Baik tu. Terus yang team fight terus menang tu. Walaupun nak tengah kalah. Isan mana tu? Gila. Wah, GG guys. Eh, Pak Cahat tak balik raya ke? Tak. Ada raya lah guys. Apa tu nak buat item apa tu? Ha? Gimana eh? Buat ni, go to stuff, go to stuff. Jom, bottom, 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 bottom. Pun ada B. Nah. Wah, mati dengan perempuan kan. Dia tak malu.
Tower. Bottom. Ha, hit. Ya, tak apalah, tak apalah. Halal lah, halal lah. Last winter lah, guys. Uyo. Gerak, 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 gerak. Balik dulu, bos. Pakai personal phone apa, Zon? Personal phone aku iPhone 13 Pro. 13 Pro. Raya mengejut. Haha, tak rasa langsung vibe raya tahun ni. Ya ke? Rasa tu. Kalau aku rasa. Perang! Wih, dah sit. Wih, dah sorang. Gerak. Jangan. Delot. Awak nak buat item apa? Demon Hunter ke? Apa kata awak buat item? Boleh tak? Start. Clear. Nak dengar suara Farah juga. Tak boleh. Ngilu gila jari aku. Pakai kain ni. Ini Black End ni. Jaga veil. Dia boleh letup semua orang ni. Launch attack. Wah, tak sempat winter tu. Stop bot. Tak ada minion. Stop. Paradise. Haha, Paradise lag. Tak apa, dah end lah. End dah. GG. Gilu juga aku pakai ni. Gila hitam ni. No. Apa, menang dah. Oh, MVP kot. Dalam mimpi. Gila guys. Boxer emblem marksman. Bukan kaleng-kaleng tak guys.